السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله الأجر سبحانه وتعالى ورحمةه وبركاته كتاب كتبنا يضم كتاب سفينة النجاة فيما يجب ala al-abdi li mawlahu dan kita masih lagi pada perkataan musannif rahimahullahu taala arkanul iman sitat an tu'mina billah rukun iman enam perkara aka beriman dengan Allah yang pertamanya dan kita telah bincangkan rukun yang pertama daripada rukun beriman dengan Allah azza wa jalla iaitu dah beriman dengan rububiyah Allah yang mana beriman dengan rububiyah Allah merangkumi beriman dengan kewujudan Allah dan beriman bahawa dialah al-khaliqu kulli khaliq kulli syai pencipta bagi segala sesuatu yang ada dalam alam ini maliku kulli syai yang memiliki segala yang ada dalam alam ini dan dialah yang mentadbir segala yang ada dalam alam ini dan kejadian-kejadiannya اللهم انت اللهم عالم الغيب والشهاده فاطر السماوات والارض رب كل شيء ومليكه اشهد ان لا اله الا انت اعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه اني له yang terkandung dalam doa pagi dan petang kita yang diajarkan oleh baginda Nabi alaihi salatu wasalam اللهم عالم الغيب والشهاده يا الله kamulah yang mengetahui segala yang gaib dan yang nampak, yang tampak. Fatrah samawati wal ard, yang menciptakan langit dan bumi. Rabba kulli syai'in wa malikah, engkau lah pemilik. Pentadbir yang memelihara, yang mengaturkan segala sesuatu dan pemiliknya. Inilah muqaddimah yang Nabi mulakan doa ini. Pengakuan dan pengiktirafan bagi rububiyah Allah subhanahu wa ta'ala. Ashadu an la ilaha illa anta. Aku bersaksi bahawasanya tiada sembahan yang hak malingkan kamu. A'udhu bika min syari nafsi wa syari syaitani wa syarakih. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada kejahatan syaitan. Daripada kejahatan diriku dan kejahatan syaitan dan sekutunya ataupun perangkap-perangkapnya. Jadi tauhid yang pertama kita mentauhidkan Allah Azza wa Jal adalah mengisahkan Allah sebagai Rabbul Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji-pujian itu hanyalah hak Allah. Pemilik, pemelihara, pentadbir seluruh alam ini. Kemudian rukun yang kedua bagi beriman dengan Allah Azza wa Jalla. Dan rukun ini berpasangan dengan keimanan kita terhadap rububiyah Allah. Iaitulah beriman akan keesaan Allah subhanahu wa ta'ala pada kesempurnaannya. Di antara kewajipan kita apabila kita beriatikat bahawa Allah itu adalah Rabbul Alamin. Dialah pencipta, pemilik dan pemelihara seluruh alam ini maka tidak dapat tidak tentulah sesuatu yang sifatnya demikian mempunyai sifat-sifat kesempurnaan mestilah dia bersifat dengan sifat kesempurnaan yang tertinggi tidak dapat tidak lagi kerana kalaulah Allah Ta'ala itu tidak bersifat dengan kekuatan yang paling kuat kemampuan yang paling mampu kebijaksanaan yang paling bijak ilmu pengetahuan yang paling tertinggi sekali tidak tentu tidak mungkin dia boleh menjaga dan mentadbir alam ini apabila kita mengatakan lelaki itu bekerja sebagai seorang jurutera tentulah kita tergambar pada kita dia memiliki ilmu-ilmu yang berkaitan dengan kejuruteraan kalau kita kata dia itu seorang pesilat ataupun ahli sukan negara atlet maka kita akan tergambar ciri-ciri orang tersebut mempunyai kesihatan tubuh badan kekuatan jasmani yang sangat kuat ah fizikal yang sangat mampan kalau kita kata orang itu seorang guru matematik, maka kita akan terbayang bahawa dia mempunyai pengetahuan yang begitu luas dan mendalam tentang selok belok ilmu matematik. Dan seterusnya, Walillahil mathalul a'la. Kalau kita diberitahu bahawasanya Allah Ta'ala itulah pencipta, penjaga, pemilik alam ini sudah tentulah akal yang waras tidak dapat tidak akan meyakini bahawa Allah Ta'ala tentulah bersifat dengan segala sifat yang menjadi kelaziman sebagai pencipta, pemilik dan pentadbir bagi alam ini. Kalau kita tergambar pada diri seorang raja itu mempunyai kekuasaan, kebijaksanaan yang melebihi sekalian rakyat-rakyatnya. Yang tentulah kalau kita kata dia ini raja bagi negeri ini, maka kita akan ketahui bahawa tidak ada yang bersekutu dengan dia dalam kerajaannya. Sebagai raja, sifatnya sebagai raja. Maka, وَلِلَّهِ الْمَثَلُ ala Bila kita kata Allah itu yang mencipta, yang maha mencipta, maha memelihara, maha memiliki alam ini. Maka tentulah tidak tergambar pada akal bahawa ada sesuatu yang lain yang boleh sama tara dengan Allah Azza fi ula. Maka semestinya Allah itu bila dia sahajalah Rabbul alamin dia sajalah pencipta, pemelihara, pemilik sekalian alam ini maka dia esa dan tunggal pada sifat-sifat kesempurnaan yang dia bersifat dengannya. Apa dalilnya? Dalilnya juga firman Allah azza fi'olah dalam suratul Fatihah ayat yang kedua Alhamdulillahi rabbil alamin segala sifat kesempurnaan itu adalah hanya kepada Allah milik Allah hak Allah Tuhan yang mencipta memelihara sekalian alam kerana makna alhamdu kalimah alhamdu maknanya ialah alwasfu bil kamal mensifatkan dengan segala kesempurnaan Maka makna Alhamdulillah Ay Asifullaha Bikulli Kamalin Yastahiquh Aku mensifatkan Allah dengan Segala kesempurnaan yang dia Berhak akannya Yang tentulah Sifat kesempurnaan Allah Ta'ala itu Tidak ada sekutu Padanya Tiada sesuatu pun yang boleh Menyamatara dengan Allah Ta'ala pada sifat-sifat Allah. Kerana ini adalah badahiyat akliyah. Ini adalah perkara asas akal. Akal tidak mungkin boleh menerima. Di sana ada selain daripada Allah. Yang sama tarah dengan Allah. Dalam apa jua hak-haknya. Selagi mana kita, akal itu faham bahawa Allah ialah Tuhan. Maka Tuhan ciri-cirinya adalah unik. Sebab itulah Allah Ta'ala tegaskan Tauhid ini dalam satu surah yang sangat agung yang fadilatnya menyamai satu pertiga Al-Quran Surah suratul ikhlas. Firman Allah Azza fi'ulah Bismillahirrahmanirrahim Qul huwa Allahu ahad Allahu samad Lam yalid walam yulad ولم يكن له كفوا Surah ini boleh dikatakan sebagai surah yang muhkam dalam masalah beriman dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Iaitulah Allah Ta'ala kata, Qul, katalah olehmu wahai Muhammad, huwa, dialah Allah, ahad, isa, unik, tunggal. Huwa, damiru sya'an, dan Allah adalah mubtada dan Ahad adalah khabar. Jadi huwa Ahad. Dia lah Allah Ahad. Yang Maha Esa. Yang unik. Ahad maknanya يعني yani, tafarrud. Ahad daripada wahid, satu. Dan makna Ahad ialah at -tafarrut. tunggal. Atau dalam bahasa yang lebih uh, apa nama? Advannya kita kata unik. Tidak ada satu pun yang sama dengannya. Berlain daripada yang lain. Satu Nabi kata, Inna Allah witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil. Dia suka yang ganjil. Yang ini salat witir. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala tidak tidak sama. Tidak ada satu pun yang sama dengannya. Ahad. Allahus samad. Allah itu tidak ada baginya rongga As-Samad. Kenapa dia disifatkan dengan tidak ada rongga? Kerana tidak ada rongga melazimkan dia tidak berhajat kepada selainnya. Tidak berhajat kepada makan, minum, tidak berhajat kepada anak, isteri, ibu ayah ya. Dan selain daripada dia daripada makhluknya berhajat kepadanya kerana makhluk memerlukan sesuatu yang lain daripada dia untuk menyokongnya memerlukan Allah untuk mewujudkannya memerlukan Allah untuk menjaganya memberinya rezeki memimpinnya dan seterusnya maka Allah as-samad dia tidak perlukan sesuatu selainnya sebab itu kata ulama as-salaf as-samad yakni al-musmat Al-lazi la jawfalah yang tidak ada baginya rongga lam yalid wa lam yulad tidak beranak dan tidak diperanakkan kerana kalau dia beranak dan diperanakkan maka dia akan berhajat dia berhajat dan dia tidak akan lagi esa kerana ada sesuatu yang menjadi asal baginya dan sesuatu yang menjadi cabang daripadanya. Maka keunikannya, ahadiyahnya tidak sempurna. Maka Allah Ta'ala ahadiyahnya, ahadiyah, keesaannya, ketunggalannya adalah yang paling tunggal, yang paling sempurna. Walam yakul lahu kufuan ahad. Dan tiada baginya sesuatu pun yang setara dengannya. Kufu. Tidak ada satu pun yang kufu dengannya. Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim telah menafikan pada, daripada dirinya Al-Kufu yang setara. Menafikan daripada dirinya al mislu Seperti mana firman Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam surah Ash-Shura ayat 11. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. Innahu bikulli shay'in 'alim. Pencipta langit dan bumi dia jadikan bagi kamu pasangan dan daripada haiwan ternakan juga pasangan. Tiada sesuatu pun yang sama dengannya, laisa kamithlihi shay' Wahu huwas basir. Dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Baginya lah maqalidus samawati wal arq pentadbiran langit dan bumi dia melapangkan rezeki bagi siapa yang dia kehendaki dan dia menyempitkan rezeki bagi siapa dia kehendaki sesungguhnya dengan segala sesuatu itu dia maha mengetahui jadi Allah Subhanahu wa taala menafikan daripada dirinya al mislu dia menafikan daripada dirinya an-nid seperti mana yang telah bacakan dalam surah surah al-baqarah fala taj'alulillahi andada wa antum ta'lamun ta Maka janganlah kamu jadikan bagi Allah itu nid andat sekutu tandingan yang setara dengannya sedangkan kamu mengetahui tiada tuhan yang mencipta yang memberikan kamu rezeki melainkan dia dan kalimah an nid biasanya digunakan untuk tandingan dalam uluhiyah dalam ibadah iaitu kategori rukun yang ketiga yang kita akan nyatakan nanti dan al mithlu dan al kufu dan as sami seperti firman Allah dalam surah tu surah tu maryam رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا Tuhan yang mencipta, yang memelihara, yang memiliki langit dan bumi seluruhnya dan apa yang ada di antara keduanya maka sembahlah dia sahaja dan bersabarlah dan bertahanlah kamu dalam peribadatan kepadanya Adakah kamu tahu baginya yang set, yang sama? Tiada yang sama baginya. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala menafikan daripada dirinya ada perkara-perkara ini. Sekutu asyarik as yang lebih umum lagi. Dinafikan daripada Allah segala sekutu. Dalam apa jua perkara yang menjadi hak-haknya. Sama ada haknya sebagai Rabb, haknya sebagai ilah dan haknya sebagai satu-satunya zat yang bersifat dengan segala kesempurnaan yang layak baginya. Dan beriman dengan kesempurnaan sifat-sifat Allah inilah dan nama-namanya dinamakan sebagai Tauhidul Asma'i wa Sifat. Mengisahkan Allah pada nama-namanya dan sifat-sifatnya. Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada kita bahawa Dia bersifat dengan sifat-sifat tertentu dan memiliki nama-nama tertentu. Firman Allah Azza wa Jalla, "Wa lillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ih. Sayujazawna ma kanu ya'manun." Dan bagi Allah itu nama-nama yang paling indah. Al-Husna. Yang paling indah. Maka sembahlah dia. Berdo'alah kepadanya dengan memanggil nama-nama tersebut. Memanggil dia dengan nama-nama -nama tersebut. Dan tinggalkanlah golongan yang menyimpang, yang ilhad, yang menyeleweng dalam nama-namanya. Mereka akan dibalas, diazab atas apa yang mereka kerjakan. Di antara bentuk penyelewengan dalam nama-nama ini ialah apa yang dilakukan oleh golongan musyrikin yang mengambil nama Allah lalu mereka takniskan, mereka femininkan lalu mereka jadikan itu nama bagi berhala mereka seperti Al-Lat diambil daripada Al-Ilah Al-Uzza diambil daripada Al-Aziz dan seterusnya Allah Al-Afiyah atau menisbahkan kepada Allah sifat-sifat kekurangan seperti menisbahkan kepada Allah anak pasangan nauzubillahi min ini semua adalah ilhat, penyelewengan daripada yang benar daripada yang hak dalam beriman dengan sifat-sifat kesempurnaan dan keindahan nama-nama Allah Subhanahu wa taala dan tauhid ini dibina di atas praktikalnya kita mengamalkan tauhid ini dengan dua cara iaitulah dengan kita bertasbih dan kita bertahmid kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana terkandung dalam firman Allah dalam surah as-Saffat ayat 180 sehingga 182 firman Allah azza fi'lah سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما سوتي يوم رسول الله يوم عزة الله يوم رسول kerana mereka mensifatkan Allah dengan sifat-sifat yang layak bagi Allah dan segala puji sifat kesempurnaan itu bagi Allah Tuhan pemelihara pemilik pencipta seluruh alam. Jadi terkandung dalam penutup surah ini dua kaedah dalam beriman dengan nama-nama dan sifat Allah iaitu tasbih wasabbih subhana rabbika subhana Rabbika ini tasbih dan tasbih maknanya tanzih mensucikan Allah daripada segala kekurangan dan aib. Dan yang kedua tahmid. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dan makna tahmid ialah mensifatkan Allah dengan segala kesempurnaan. Dalam surah An-Nasr Al Allah Ta'ala berfirman Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirh innahu kana tawwaba Maka bertasbihlah mensucikan Tuhanmu dengan mentahmidkan dia. Fasabbih bihamdi rabbik. Maka bertasbihlah mensucikan Tuhanmu dengan segala sifat kesempurnaannya, dengan kita mensifatkan Allah dengan kesempurnaan, maka kita telah mensucikan dia daripada kekurangan dan mohon ampunlah kepadanya. Sesungguhnya dialah yang Maha menerima taubat. Allah Ta'ala menceritakan sebahagian nama-namanya lalu dia mengatakan dalam surah Al-Hashru ayat 22, 24 Huwa Allahu alladhi la ilaha illahu alimul ghaibi wa shahadah huwa ar-rahmanur rahim هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما wal السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم hakim adalah Allah tiada sembahan yang hak kecuali dia sahaja yang maha mengetahui segala yang gaib dan yang tampak dialah ar-rahman ar-rahim yang bersifat dengan rahmah rahmat pada zatnya rahmat pada perbuatannya dialah Allah yang tiada sembahan yang hak kecuali dia yang memerintah al-malik al-quddus yang maha suci assalam yang sejahtera daripada segala aib al mumin yang beriman yang memberikan keamanan kepada hamba-Nya yang beriman yang percaya dan beriman dengan segala perkhabaran rasulnya yang membenarkan yang menguatkan rasul-rasulnya dengan mukjizat al-muhaimin yang mengawal yang menguasai alam ini seluruhnya. Al-Aziz yang gagah perkasa. Al-Jabbar yang menguasai. Yang menjadikan makhluknya mengikut kehendaknya. Makhluknya tidak akan berkehendak melainkan apa yang dia kehendaki tanpa perlu dia paksa. Itu di antara makna Al-Jabbar. Di antara makna nama Allah Al-Jabbar. Ialah dialah yang menganduh Segala hamba-hambanya yang dalam kesusahan, yang kepatahan, yang dalam kesempitan, al-mutakabbir yang membesarkan diri, yang sombong kerana dia sahaja yang layak untuk membangga dan membesarkan dirinya kerana dialah yang benar-benar memiliki segala kesempurnaan. Makhluk jika dia sombong, dia tak tak layak kerana makhluk tak ada apa-apa. Tetapi Allah Ta'ala kalau dia membangga diri, membesar diri, maka memang dia layak al-mutakabbir. Subhanallah amma yushrikun. Maha suci Allah daripada segala apa yang mereka syirikkan. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir. Dialah Allah yang mencipta, yang memulakan penciptaan tanpa ada yang mendahuluinya. Al-musawwir yang memberikan rupa bentuk kepada makhluknya lahul asma'ul husna baginya lah nama-nama yang paling indah yusabbihu lahu ma fis samawati wal ar bertasbih mensucikan baginya segala yang ada di langit dan di bumi wa al azizul hakim dan dialah yang maha gagah perkasa lagi maha bijaksana jadi maknanya kita dalam beriman dengan tauhid ini kita mensucikan Allah daripada segala aib dan kekurangan dan sekutu dan kita mengisbatkan bagi Allah segala kesempurnaan yang layak bagi Allah yang Allah sendiri telah memberitahu kepada kita dalam Al-Quranul Karim. Dan paksi beriman dengan Tauhid ini ada tiga perkara. Yang pertama ialah At-Tanzih. Yang kedua ialah Isbat. Dan yang ketiga adalah Qat'at Tam'i An Idraki Kunhi Sifah. Yang pertama ialah kita mensucikan Allah bertasbih daripada segala kekurangan dan aib. Yang kedua ialah kita mengisbatkan tahmid, mensifatkan Allah dengan segala kesempurnaan yang dia beritahu kepada kita dan yang dia tak beritahu kepada kita. Dan yang ketiganya memutuskan rasa tamak untuk mengetahui hakikat sifat Allah Ta'ala. Sifat Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala beritahu kepada kita dalam Al-Quran dan Al-Sunnah. Yang pertama sekali ialah cara untuk kita beriman dengan nama-nama dan sifat Allah Ta'ala ialah secara tawqif. Ia yani tidak ada jalan untuk kita mengenali dan mengetahui bahawa Allah itu namanya sekian dan sifatnya sekian secara pasti dan yakin melainkan dengan petunjuk wahyu yang ni wahyu yang akan mengiyakan wahyu yang akan memberi garis panduan apa yang kita nak sifatkan Allah macam mana kita nak panggil Allah bila kita berdoa kepadanya apakah sifat-sifat dan keadaan Allah taala itu itu semua adalah hak wahyu kerana kerana Allah taala ghaib dan kita tidak boleh mensifatkan sesuatu yang ghaib Malingkan dengan khabar, dengan pemberitahuan Jikalau kita dengar bunyi Suara manusia Dari belakang pintu Orang datang ketuk rumah kita Bagi salam, Assalamualaikum Kita boleh tahu secara Mujmal, secara kasar Yang datang, ada orang datang rumah kita Bagi salam Ha, berdasarkan lenggok suaranya Mungkin dia lelaki atau perempuan Ya, cara dia ketuk Kuat atau perlahan, lelaki atau perempuan Kita boleh agak Tapi adakah kita boleh bagi detail Dari sudut Berapa ketinggiannya Apa warna kulitnya Apa pakaian yang dia pakai Bagaimana rupa Bentuk mukanya, matanya Hidungnya, walaupun kita tahu dia manusia Kalau dia manusia, dia mesti ada mata Dia mesti ada tangan, dia mesti ada hidung ada sekian ada sekian. Ya. Dari sudut kasar sahaja kita tahu, tapi kita tak boleh tahu in detail. Macam mana dia? Ini makhluk yang sama dengan kita. Dia manusia, kita manusia. Dia ada apa yang kita ada, kita ada apa yang dia ada. Tapi kita tak boleh nak bagi kepadanya kesimpulan sifat-sifat secara terperinci. Kecuali dengan dia yang bagi tahu kepada kita. Tidak lari daripada salah satu daripada tiga cara. Sama ada kita melihatnya sendiri. Kita buka pintu tengok. Apa tu kita tahu dia macam mana. Atau diberitahu kepada kita. Dia bagi tahu di belakang pintu tu dia habak. Saya Nama saya sekian, ketinggian saya sekian, saya memakai baju sekian, warna sekian. Ya. Atau cara yang ketiga ialah dengan kita melihat sesuatu yang seumpama dengannya. Lalu kita boleh membuat anggaran ataupun kiasan. Baik. Kita sebagai manusia biasa kita tak melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana Allah hanya boleh dilihat setelah kita mati. Semoga kita diberikan kurniaan kelazatan memandang wajah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu pun bila kita melihat Allah, kita tak boleh melihat Allah dengan pandangan idrak, pandangan yang meliputi. Bukan seperti kita melihat kenderaan kita dari dekat ataupun pakaian kita. Ya, kita tengok dekat. Oh, ni kain boleh pegang rasa. Kain apa? Tuan-tuan yang tengok pakaian saya, tuan-tuan tahu warna hijau. Tapi apa jenis kain macam mana tak boleh rasa. Dia perlukan panca indera yang lain. Makan. Jadi ada benda yang kita tengok tapi kita tak tahu hakikat dia macam mana. Ya? Kita nampak tapi hakikatnya apa? Kalau orang tanya, ni mikrofon. Mikrofon ni buat daripada plastik ke besi? Tentu hanya tengok mikrofon. Tentu tahu warna mikrofon ni hitam. Tapi apa bahan-bahannya? Tentu hanya boleh tengok. Jadi kita kalau kita melihat Allah di akhirat, kita tidak melihat Allah dengan pandangan idrak, pandangan meliputi. Hanya melihat sebagai kurniaan dan nikmat. Kemudian kita tidak ada sesuatu yang sama yang setara dengan Allah untuk kita buat kiasan analogi mengatakan Allah ah, macam inilah tidak ada. Tidak ada sesuatu yang kita nak tashbihkan dia Allah tidak ada Allah laisa kamithli syai. Allah tiada pun sesuatu yang setara dengannya. Jadi kalau orang kata saya pakai baju warna hijau. Hijau macam mana? Hijau macam baju ustaz. Ha, jadi anak ada satu. Baju warna hijau yang sama dengan baju kawan ni yang dia bagi tahu kata baju dia warna hijau macam baju saya. So anak boleh buat kias. Saya boleh buat kias. Anggaran. Persamaan. Setara. Pasal dia kata semacam. Tetapi pengetahuan saya menerusi kias bukan pengetahuan in detail kerana semacam bukan benda tu sendiri. Ya. Kalau orang tanya, awak ada kereta dia pakai kereta apa? Saya pakai kereta Proton. Oh, dia pernah tengok kereta Proton. Dia fahamlah kereta Proton. Tapi Proton kita specifically, still dia tidak ada ilmu secara detail. Dia hanya dapat ilmu secara kasar. Secara perbandingan Tapi kalau kata proton yang dia pernah tengok itu adalah jenis model yang sama dengan proton yang kita pakai, maka dia boleh buat kias yang dipanggil kias musawi, kias setara. Ya. Atau proton yang dia biasa tengok itu adalah proton yang lebih advance daripada proton yang kita pakai. Maka di sini akan berlaku apa yang namakan sebagai kias uh, yang lebih rendah. Yeah. Maksudnya yang dikiaskan padanya lebih rendah yeah. nilainya. Sebab percutian kita lebih rendah. Mungkin yang dia tengok itu adalah uh, percutian saga eksekutif masalahnya, tapi yang kita ada ni hanyalah percutian saga biasa. Maka ada beberapa elemen atau spesifikasi yang ada pada kereta Pertuan Saga yang dia tengok tapi tak ada pada kita. Tapi ada persamaan. Ataupun yang dia tengok itu yang rendah dan kita ada yang advance. Dia biasa tengok Pertuan Saga biasa. Tapi kita punya eksekutif. Maka dia namakan kias Aulah kias yang lebih utama. Ya. Maksudnya yang dikiaskan itu lebih utama daripada yang dikiaskan padanya. Jadi ini adalah tiga bentuk kias. Ya. Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaib. Tinggal satu jalan untuk kita tahu berkenaan dia ialah perkhabaran. Maksudnya dia yang kena habak kat kita. Tetapi dalam masa yang sama, untuk kita faham apa yang dia beritahu, di sini kita perlukan kias. Tidak dapat tidak lagi. Tetapi kias yang macam mana? Jawapannya ialah walillahil mathalul a'la. Dan bagi Allah lah sifat yang tertinggi. Iaitulah kias awla. Kias yang kita buat antara makhluk dengan Tuhan hanya boleh digunakan sekadar untuk memahami makna. Bukan untuk memahami hakikat bagaimana Allah Subhanahu wa taala. Adapun dari sudut ibtidaan permulaan untuk kita mengatakan Allah sifatnya begitu dan begini, ini hanya satu jalan iaitu lah al khabar, pemberitahuan. Setelah kita diberitahu oleh Allah taala dia begini dan begitu, maka kita untuk memahami makna perkhabaran khitab yang Allah taala bagi tahu kepada kita, maka di sini datang fungsi fungsi qiyas, fungsi akal untuk memahami sebab itulah kata ulama ahli sunnah wal jamaah la yu'rafu Allah la yu'rafu Allah bil aqli wa la yu'rafu bila aql Allah tidak diketahui dengan akal tetapi tidak dapat diketahui tanpa akal dari sudut permulaan untuk kita nak bagi tahu Allah sifatnya begini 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 ini bukan hak akal إني هذا خبر وحيو دليل نقلي إلى أنا خطاب وحيو دليل وحيو الله تعالى مهام وهو السميع البصير أبا معنى السميع البصير ونتوء معنى إني كتاب كنا فهم الله تعالى بكنى yang ayat-ayat yang lain yang menceritakan makna as-sami' al-basir. Ya Allah ceritakan berkenaan dengan makhluk wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidah. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj nabtali fa sami'an basira. Jadi kita tahu ini adalah sifat yang juga ada pada kita maknanya. Apa dia? Mendengar dan melihat. Jadi kita faham makna mendengar dan makna melihat. Tetapi cara kaifiyat mendengar dan melihat, maka kita kata tidak sama. Dan lebih utama, pendengaran dan penglihatan Allah yang paling sempurna. Lebih hebat, lebih agung daripada pendengaran dan penglihatan makhluk. Maka sebab itulah, di antara kaedah dalam beriman dengan nama-nama dan sifat Allah Ta'ala yang pertama kita sebut tadi at-tawqif terhenti pada khabar wahyu yang kedua adalah kita mengisbatkan makna sifat Allah Ta'ala seperti yang difahami oleh orang Arab daripada zahir makna lafaz kerana inilah cara untuk kita faham apa yang Allah Ta'ala beritahu kepada kita kerana dalam Al-Quran dan Sunnah tidak ada kalimah perkataan yang tidak difahami makna asalnya. Mungkin hikmah, mungkin tujuan. ya Itu mungkin perinciannya. Tapi dari segi asalnya, mesti difahami. Ya? Jadi kalau Allah kata aqimis salah أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا شنا كتنا فهم يعني. إني كتنا بليئ النبي بيان الرسول صلى الله عليه وسلم ده الرسول عربي والشريعة عربية كما سبت منا كتا الشاطبي رحمه الله تعالى Dan yang ketiga ialah mendiamkan diri daripada apa yang didiamkan oleh syarak. Kita tidak berbicara lebih daripada kadar yang Allah Ta'ala telah beritahu kepada kita. Sebab itulah ulama salaf mengatakan semua sifat Allah Ta'ala dalam Al-Quran Al-Karim dan dalam sunnah Nabi SAW, maka tafsirannya ialah bacaannya. فَقِرَاءَتُهُ تَفْسِيرُهُ فَتَفْسِيرُهُ قِرَاءَتُهُ Kita tidak perlu tafsir lebih-lebih kerana tafsir ialah kalimah yang tidak jelas makna. Ada pun sifat Allah Ta'ala, maknanya jelas. Kalau kita mentafsirkannya lebih daripada makna, maka itu membawa kepada kefiat. Membawa kepada kefiat, itu tidak boleh. Ya. Masalah, kalau ditanya apa makna salat. Salat maknanya doa, maknanya beribadah kepada Allah. Bagaimana cara salat? Jadi kita ada dua peringkat tafsir. Yang pertama tafsir makna salat. Yang kedua tafsir kaifiyat salat. Kaifiyat salat datang tafsirannya daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli. Adapun kaifiyat sifat Allah Taala tidak datang tafsirannya. Seperti mana kalau orang tanya apa makna Allah Taala cerita pasal Nabi Nuh alaihi salam dekat naik kapal safinah. Ha? Uh, apa nama? Wasna'il fulka bi'ayunina. Al-fulk. Apa makna al-fulk? Bahtera. Kapal besar. Ya? Kita faham makna. Tapi kaifiyat kapal itu. Dibuat daripada kayu apa? Adakah dibuat daripada kayu kah? Daripada apa kah? a'lam. Tafsirannya tidak datang. Dia adalah mutasyabihat. Jadi Al-Quran ada ayat-ayatnya ayat muhkamat dan ada ayat-ayatnya mutasyabihat. Muhkamat yang telah datang perincian maknanya. Dari satu sudut dia muhkam. Tidak ada ayat dalam Al-Quran yang tidak diketahui maknanya. Tidak datang ayat daripada Al-Quran yang maknanya tak ada orang faham. Siapa pun tak faham. Tak berlaku. Kalau ada orang ni tak faham, orang lain faham. Okay. Kalau ada sahabat A tak faham, ada sahabat B yang faham. Dari segi makna, muhkam. Tapi dari segi kaifiyat, bagaimana? Hakikat. Ada benda-benda yang Allah Ta'ala tidak cerita kepada kita detailnya. Tak kata, ha? وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ Ashabul kafi. وَكَلْبُهُمْ Apa makna kalbuhum? Anjing mereka. Apa makna anjing? Anjing lah sejenis binatang yang makruf. Tapi kalau orang tanya, anjing depa tu jenis apa? Chihuahua ke, bulldog ke, German Shepherd ke? Oh, kita kata tak boleh nak habaq lah sebab Allah Taala tak cerita, Nabi pun tak cerita. Tak mana gua mereka? Wallahu alam. Gua depa tu bentuk macam mana? kan? jadi ini adalah mutasyabihat, kaifiatnya mutasyabihat tidak diceritakan kepada kita. Kan? Nabi Musa AS, Tuhan kata dia ada asah asa. Apa makna asah? Tongkat. Kan? Tongkat Nabi Musa tu macam mana bentuk dia? Kayu apa? Kayu kah? Besi kah? Wallahu'alam. Itu tak diceritakan kepada kita. Jadi seperti itu juga sifat-sifat Allah Tabaraka wa Ta'ala, kita faham maknanya. Tapi dari segi kaifiyatnya, kita tak tak faham. Kita tidak tahu kerana tidak diberitahu. Ya, tidak diberitahu. Di antara penegasan yang datang berkenaan masalah ini, apa yang dinyatakan oleh Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah al, al, al hafiz يا الكلام في الصفات فانما روى منها في السنن الصَّحِيحَ مذهب السلف رضوان الله عليهم اثباتها واجراءها على الظواهرها ونفي الكيفيه والتشبيه عنها Adapun perbincangan tentang sifat maka sesungguhnya apa yang diriwayatkan daripadanya dalam sunan-sunan yang Di sini kita kena faham. Ada beberapa mengisbatkan sifat mestilah datang daripada hadis yang sahih yang diterima. Tidak boleh dengan hadis yang ditolak, yang mardud, yang dhaif, yang wahi, yang maudhu'. Ya. Makna daripada perkataan al-Khathib ini kita faham ulama salaf dalam manhaj mereka dalam beriman dengan nama-nama dan sifat Allah yang pertama ialah beriman dengan sifat itu mesti datang daripada wahyu sebab dia kata fa inna ma ruya minha fi sunan sahih. Apa yang diriwayatkan dalam sunan-sunan yang sahih, maka sumbernya ialah wahyu. Yang kedua, wahyu itu mestilah wahyu yang sahih. Dan yang ketiga, yang dilihat pada wahyu dari sumbernya ialah kesahihannya. Bukan dari segi bilangan perawinya. Tidak ada beza antara ianya adalah mutawatir ataupun ahad. Kerana hadis sebagai hujah tidak dilihat dari sudut ia hadis mutawatir atau ahad. Yang menjadi kehujahan sesuatu hadis adakah ia sahih diterima sama ada dalam kategori sahih, sahih li hasan, hasan li ghairih. ataupun dia dalam kategori mardud yang ditolak. Seperti dhaif jiddan ya, wahi sampailah ke tahap mau palsu. Ini adalah sudut penilaian dalam menerima atau menolak hadis sebagai otoriti. Ada pun dari segi bilangan perawi hadis mutawatir, hadis ahad ini bukan bukan ukuran kesahihan atau ketidaksahihan sesuatu hadis. Kemudian dia kata madhabus salafi radhwanullahi alaihim isbatuha, mengisbatkannya, mengiyakannya, mesti mengiyakannya. قال الله تعالى يا من دعاني يا الله من دعاني قال الله تعالى يا مليح يا الله مليح وإجراءها على ظواهرها. دان من جالانك النص إذو معيك ظاهره يعني معننهي البارنجلاس وهو السميع البصير السميع معننه إن خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتله فجعلناه سميعا بصيرا Maknanya sami'an basira. Mendengar melihat. Ini makna zahir daripada ayat. Wa nafiyul kaifiyah. Da menafikan kaifiyah. Kaifiyah yang ini yang kita kena tafwid. Kita kena serahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tashbihi anha. Dan menafikan penyerupaan. Tak boleh kita kata dia serupa dengan sifat makhluk. والاصل في هذا الخطيب لجي والاصل في هذا ان الكلام في الصفات فرع على الكلام في الذات ويحتذي في ذلك حذوه ومثاله. فاذا كان معلوما ان اثبات رب العالمين عز وجل اثبات انما هو اثبات وجود لا اثبات كيفية فكذلك اثبات صفاته انما هو اثبات وجود la isbatu tahdidin wa takyif asal prinsip dalam masalah ini ialah bahawa perbincangan tentang sifat Allah adalah cabang daripada perbincangan tentang zatnya dan diikuti padanya sepertinya Apabila kita tahu bahawa menetapkan kewujudan sifat ataupun zat Allah Ta'ala itu adalah mengisbatkan wujud bukan kaifiyah. Kita tak tahu zat Allah macam mana. Apa hakikat zat Allah Ta'ala. Maka demikian juga mengisbatkan sifat-sifatnya adalah mengisbatkan kewujudan sifat tersebut bukan menetapkan bagaimana kaifiyatnya. Fa'idha qulna lillahi ta'ala yadun wa sam'un wa basarun ma hiya sifatun asbahat Allah ta'ala linafsih. Wala naqulu inna ma'na al-yadil qudrah wala inna ma'na al-sam'i wal-basari al-ilmu wala naqulu innaha jawarih ولا نشبهها بالايدي والاسماع والابصار التي هي جوارح وادوات للفعل ونقول انما وجب اثباتها لان التوقيف ورد بها ووجب نفي التشبيه عنها الى الله تعالى ادى تان seperti datang dalam al-Quran Al dan kita tidak kata makna tangan ialah kudrah atau makna mendengar dan melihat ialah ilmu. Kita tidak mengatakan ianya adalah anggota tubuh macam kita. Kita tidak menyamakannya dengan tangan makhluk, pendengaran makhluk, penglihatan makhluk yang merupakan anggota tubuh. Lalu kita katakan yang wajib ialah mengisbatkannya. Kerana nas syarak telah datang

وهذا الذي علمت من مذهب السلف والمراد بظاهرها اي لا باطن لالفاظ الكتاب والسنه غير ما وضعت له معنى مذهب سلف باليمان ما إثبات كان صفات من ظاهره معناه لا يوجد باطن bagi لفظ كتاب والسنه selain yang telah diletakkan untuk tidak ada makna lain معنى ma kedua ketiga معنى yang terawal yang kita faham daripada ayat tersebut itulah maknanya. Kama qala Malik wa ghayruhu al-istiwa'u ma'lum. Seperti mana kata Imam Malik dan lain-lain, istiwa itu ma'lum, yakni maknanya diketahui. Wa kadzalika al-qawl fi as-sam'i wal-basari wal-'ilmi wal-kalami wal-iradati wal-wajhi wa nahwi dhalik. Hadhihi al-ashya' ma'luma. Demikian juga perkataan kita berkenaan as-sam'u pendengaran, penglihatan, ilmu, Per percakapan, bicara, Allah bercakap, berkehendak, wajah dan seumpama dengannya. Kesemua perkara ini diketahui maknanya. Fala nahtaju ila wa tafsir. Maka tidak perlu lagi kepada penjelasan dan tafsir. Nak tafsir apa lagi? Sebab kita kata ayat Al-Quran yang maknanya telah jelas, tidak perlu kepada tafsir. Melainkan kalau kita nak menjelaskan kaifiyat. Ya, sebab itu ulama selagi tidak mentafsirkan makna kalimah yang jelas. Kerana kalimah yang jelas kalau ditafsirkan lagi kita akan bawa kepada kaifiat. Kan? Okay. Kalau kita baca ayat wa kalbuhum basitu dhira'ayhi bil wasid. Apa makna kalbuhum? Maknanya anjing. Okey, selesai. Kalau nak ditafsirkan lagi, kalau orang tanya apa lagi makna anjing di sini? nak mana anjing apa lagi? Maksud soalan ini kalau dah diberitahu maknanya anjing, ialah dia nak tanya jenis anjing tu apa, warna anjing tu apa. Ini tidak diceritakan. Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqarah. Lepas tu diceritakan sifat lembu betina itu. Tapi lembu tu jenis apa? Lembu Australia ke? Lembu apa? Oh itu tidak diketahui. Kan? daging wagyu ke tak wagyu ke itu semua tidak ada perinciannya dalam quran dan sunnah ya kalau itu berkenaan dengan makhluk maka utama lagi berkenaan dengan al-Khaliq dengan sifat-sifat Allah taala lakinn <tik> al-kayfa fi jami'iha majhulun 'indana wallahu a'lam tetapi bagaimana kaifiyat caranya bagaimana sifat tersebut kaifiyat yang itu adalah majhul. Tidak diketahui pada nisbah kita. Tapi Allah Ta'ala tahulah macam mana sifat dia. Tapi kita tak tahu sebab Allah Ta'ala tak beritahu. Kalau Allah bagi kita pun, belum tentu kita mampu memahaminya kerana Allah Ta'ala tidak ada persamaan dengan makhluk. Nah. Kata Al-Hafiz Ibn Abdul Bar rahimahullahu ta'ala أهل السنة مجمعون على الإقرار بالصفات الواردة في الكتاب والسنة وحملها على المجاز أو حملها على الحقيقة لا على المجاز أهل السنة والجماعة برإجماع بر untuk من mengiyakan beriman mengakui akan sifat-sifat yang datang dalam kitab dan sunnah الله تعالى Dan membawa pada makna hakikat Bukan makna majaz ha, Tidak ada majaz dalam sifat Allah Ta'ala Tidak ada majaz Tidak perlu lagi kita nak bincang isu majaz tak majaz Sebab Al-Hafiz Ibn Abdul Bar Sekarang telah menukilkan Ijma' Ahli Sunnah Dan bila kita kata Al-Hafiz Ibn Abdul Bar Menukilkan Ijma' Ini kalimah yang sangat besar nilainya Kerana ini bukan calang-calang orang Yang bila dia kata ulama' ijma' Maknanya memang ijma' sungguh. Kerana kitabnya menyaksikan pengetahuannya yang begitu luas tentang khilaf para ulama'. So kalau dia pun kata aku tak tahu ada ulama' khilaf dalam masalah ni, maknanya memang tak ada khilaf lah. Subhanallah. Apatah lagi kalau dia kata memang ijma' telah bersepakat. Ahli sunnah wal jama'ah untuk berikrar dengan sifat-sifat Allah yang datang dalam Quran dan sunnah dan membawanya atas makna hakikat bukan makna majaz. Melainkan mereka tidak memberikan majaz ni apa makna kiasan bukan kiasan. Bahkan dia makna hakiki. Mana kalau kata kalimah dalam Quran kata mendengar mendengarlah maknanya. Kita jangan pi ubah jadi makna lain. Kalau makna kalimah as-sami' al-basir mendengar dan melihat maknanya mendengar dan melihat. Apa makna mendengar dan melihat? Hakikat. Mendengar dan melihat. Tapi bagaimana kaifiyatnya kita tak tahu. Illa annahum lam yukayifu syai'an min zalik. Tapi mereka tidak memberi kaifiyat. Bagaimana cara? Hakikat. Kalau manusia, pendengaran manusia kita tahu. Pendengaran manusia ni prosesnya berlaku dengan bunyi. Kena gegendang telinga. gegendang telinga menyalurkan bunyi. Orang salah pergi otak. Itu kaifiyat mendengar makhluk kaifiyat melihat kena cahaya dekat mata imej terbentuk di retina kalau belakang retina jadi rabun jauh depan retina macam-macam lah kan ha, rabunnya macam mana uh, kedudukan imej itu di, di, di retina mata so kita tahu kaifiyat melihat makhluk tapi kaifiyat melihat akhlak Allah Ta'ala bagaimana Allah Ta'ala melihat kita tidak tahu tapi penglihatan Allah lebih daripada penglihatan makhluk.

nafun lil ma'bud Adapun Jahmiyah, Mu'tazilah dan Khawarij ahli bid'ah seluruhnya mereka mengingkarinya dan mereka tidak membawa makna sifat ini atas makna hakikat depa bawa pada makna majaz depa ada kaedah depa namakan sebagai takwil tapi takwil bukan takwil yang sahih takwil yang fasid iaitu lah tahrif penyelewengan pengubahan dan mereka menyangka orang yang beriman dengan sifat Allah atau makna hakikat ini ahli sunnah adalah musyabih. Jadi mereka menggelar ahli sunnah musyabih yang menyamakan Tuhan dengan makhluk. Sedangkan mereka itu sendiri di sisi yang berikrar dengannya di sisi ahli sunnah wal jamaah adalah golongan yang menafikan kewujudan Tuhan. Ahli sunnah wal jamaah pula menganggap golongan jahmiyah yang menafikan sifat Allah Ta'ala menafikan kewujudan Tuhan. Kenapa? kalaulah tuhan tidak ada sifat tidak wujudlah dia tidak wujudlah dia sebab itu kata Hamad ibn Zain dia kata mathalul jahmiyah kamathali rajulin yuqalu yuqal, fi darina naklah. perumpamaan jahmiyah itu satu orang kata rumah aku ada pokok kurma qila laha sa'af Qalu la qila falaha karbun qalu la qila ratbun wa qinwan qalu la qila falsaq qalu la qila fama fi darikum nakhla Ditanya kurma kamu ada pelepah ada daun ada buah ada batang ada akar dia kata semua tu tak ada Pelepah tak ada daun tak ada akar tak ada batang tak ada apa tak ada Tapi rumah aku ada pokok kurma ada sahaja tanpa sifat Maka kita kata kamu ni Sebenarnya di rumah kamu tidak ada pokok kurma. Pokok kurma kalau ada, mesti ada dengan sifat-sifatnya. Tidak ada zat yang wujud tanpa sifat. Ya, zat wujud pada sifat dan sifat tidak mungkin wujud melainkan dengan zat. Dan mereka juga zat tidak boleh wujud melainkan dengan sifat. Allahul Musta'an. كتاب أبو عثمان عبد الرحمن الصابوني رحمه الله، وكذلك يقولون في جميع الصفات التي نزل بذكرها القرآن ووردت به الأخبار الصحيحة. لمكانه السنة والجماعة برأيده تنتمي صفة صفة ينتمي بنبتانية القرآن دل دل أخبار أخبار يأتوا حديث حديث yang صحيح. سبتي من السمع والبصر والعين والوجه والعلم والقوة والقدرة والعزة والعظمة والإرادة والمشيئة والقول والكلام والرضا والسخط والحب والبغض والفرح والضحك وغيرها سبتي من دنا ماتا واجه علم قوة مامبو عزة عظمة إرادة مشيئة كهندا Perkataan, bercakap, reda, marah, cinta, benci, gembira, ketawa dan lain-lain. Sifat Allah Ta'ala dalam ta ta Al-Quran dan Sunnah-Sunnah yang sahih. Min ghairi tashbihin li shay'in min thalika bi sifatil al makhlukin. Tanpa menyamakan sesuatu pun daripada sifat tersebut dengan sifat makhluk. Bal yan tahuna fiha ila ma qalahu Allah ta'ala wa qalahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam bahkan mereka bercukupan berpada padanya dengan apa yang Allah telah nyatakan dan apa yang Rasulnya sallallahu alaihi wasallam nyatakan min <tankan> ghairi ziyadatin alaihi wala idafatin ilaih tanpa penambahan padanya wala takyifin lahu wala tashbih tanpa memberi kaifiat dan perumpamaan wala tahrifin wala tabdil tanpa diubah dan ditukar ganti ولا تغييرٌ دن تذا ديوبح وبح ولا ازاله للفظ الخبر اما تعرفه العرب دن تذا من تذا منكر لفظ خبر itu daripada apa yang dikenali oleh orang Arab وتضع عليه وتضعه عليه بتاويل منكر يستنكر tanpa diubah lafaz khabar itu daripada apa yang dikenali oleh orang Arab dan diletakkan padanya oleh bahasa mereka dengan takwilan-takwilan -ta yang mungkar yang diingkari ah ha, tanpa diubah maknanya dengan takwil-takwil -ta yang dibuat oleh ahli kalam wayujruna ala wayujruna ala adh-dhahir dan mereka menjalankan lafaz itu mengikut makna zahirnya wayaqiluna ilmuhu ila Allah Taala dan mereka menyerahkan ilmu berkenaannya yakni kaifiatnya itu kepada Allah taala. ini adalah cara beriman dengan sifat-sifat Allah tabaraka wa taala. Kita tidak ada tamthil, tidak boleh menyamakan Tuhan dengan makhluk, namun kita juga tidak boleh ta'til. Ta tidak boleh mengosongkan Tuhan daripada sifat yang dia sendiri telah sifatkan bagi dirinya. Sama ada kita suka atau kita tak suka, sama ada akal kita boleh terima atau tak boleh terima faham betul-betul akal kita bukan akal tidak ada ayat al-Quran yang menceritakan tentang sifat Allah Taala ini yang tak masuk akal semuanya akal boleh terima tetapi ada akal orang tertentu manusia tertentu kelompok tertentu yang ada syahwat tertentu atau syubhah tertentu yang menyebabkan dia tak boleh terima. Itu akai dia. Bukan akai fitrah yang Allah Ta'ala ciptakan yang suci bersih daripada syahwat dan syubahat. Ya? Maka kerana ada orang yang ada syahwat atau syubahat tak boleh terima itu bukan alasan untuk kita menolaknya. Bahkan kita tetap wajib menerimanya. Ya? Tanpa kita menukar ganti lafaz itu dengan yang lain kita mengubah maknanya tidak boleh. Bahkan kita mengiktiraf dan beriman dengan makna lafaz itu sesuai dengan amma ta'rifuhu al-arab wa tadha'uhu alayh. Apa yang dikenali oleh orang Arab dan diletakkan apa yang mereka letakkan makna bagi kalimah tersebut. Jadi kalimah sam'un Arab letakkan maknanya ialah mendengar. Idrakul masmu'at. Basarun idrakul mubsarat mencapai apa yang boleh dilihat. Maka kita ambil makna itu. Jangan kita ubah makna yang lain. Ya. Naam. Jadi ini adalah ringkasan berkenaan dengan kaedah bagi rukun yang kedua dalam beriman dengan Allah Azza wa iaitulah beriman dengan nama-nama dan sifat-sifatnya. Jadi sekadar itu dulu kita bercukupan insya-Allah taala dan kita bertemu lagi pada kelas yang lain, siri yang lain insya-Allah menyambung lagi perbincangan kita tentang beriman dengan Allah uh, iaitulah rukun yang ketiga iaitulah uh, beriman dengan Allah sebagai satu-satunya Tuhan yang layak disembah al-ilahul haq al-ma'budu bihaqqin yang mana sebahagiannya telah pun kita bahaskan pada makna dua kalimah syahadah Uh, yang telah terdahulu kena ada beberapa perincian lagi yang mesti kita sebutkan uh, berkenaan perkara tersebut uh, jadi sekadar itu dulu untuk perbincangan pada pagi ini dan nampak rasa tidak ada tidak ada soalan maksudnya ada soalan uh, Assalamualaikum warahmatullahi Sifat 20, Allah perlihat sifat 20. Uh, nah. Ini perbincangan ni telah kita bahaskan dan kita pun dulu dah buat apa nama program khusus uh, bertajuk apa nama sifat 20 mengikut neraca al-sunnah wal jamaah uh, boleh rujuk balik uh, pada rakaman uh, program tersebut anda sudah perincikan kenapa mereka menterjemahkan perlihat uh, macam mana apa yang batil Ini semua telah uh, kita telah huraikan pada program-program yang lebih khusus pada kelas-kelas kita yang lebih mendalam yang boleh terperinci dengan yang telah pun kita buat sebelum ini maka memandangkan benda tersebut semuanya ada uh, rekodnya dan semua orang boleh akses di YouTube, tidak ada halangan, maka Ana minta kepada yang bertanya untuk rujuk balik pada tempatnya kerana menghuraikan masalah ini memerlukan uh, masa yang panjang dan memerlukan perincian yang lebih detail. Wallahu ta'ala ala, ala biswa. Kaifiyat ialah cara. Kaifiyat ialah cara. مجاز يا كيسان يا سانتا يا نعم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه و بركة سبحانك اللهم بحمدك الشهد ألا إله إلا أنت سفرك و إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته